Sail. Sail. Salt. Salt. Same. Same. Sand. Sand. SAT. SAT. Save. Save. Saw. Saw. Say. Say. Scale. Scale. School. School. Science. Science. Score. Score. See. See. Search. Search. Season. Season. Seat. Seat. Second. Second. Section. Section. See. See. Seed. Seed. Seam. Seam. Segment. Segment. Select. Select. Self. Self. Sell. Sell. Send. Send. Sense. Sense. Sent. Sent. Sentence. Sentence. Separate. Separate.
Serve. Serve. Set. Set. Settle. Settle. Seven. Seven. Several. Several. Shall. Shall. Shape. Shape. Share. Share. Sharp. Sharp. She. She. Sheet. Sheet. Shell. Shell. Shine. Shine. Ship. Ship. Shoe. Shoe. Shop. Shop. Shore. Shore. Short. Short. Should. Should. Shoulder. Shoulder. Shout. Shout. Show. Show. Side. Side. Sight. Sight. Sign. Sign. Silent. Silent. Silver. Silver. Similar. Similar. Simple. Simple. Since. Since.
Sing. Sing. Single. Single. Sister. Sister. Sit. Sit. Six. Six. Size. Size. Skill. Skill. Skin. Skin. Sky. Sky. Slave. Slave. Sleep. Sleep. Slip. Slip. Slow. Slow. Small. Small. Smell. Smell. Smile. Smile. Snow. Snow. So. So. Soft. Soft. Soil. Soil. Soldier. Soldier. Solution. Solution. Solve. Solve. Some. Some. Sun. Sun. Song. Song. Soon. Soon. Sound. Sound. South. South. Space. Space.
Speak. Speak. Special. Special. Speech. Speech. Speed. Speed. Spell. Spell. Spend. Spend. Spoke. Spoke. Spot. Spot. Spread. Spread. Spring. Spring.